Nervous jugalah nak jumpa ayah kandung Mia. Kita cari apa-apa sajalah kalau kau boleh jumpa maklumat ataupun dokumen yang mencurigakan tu. Saya cuma nak cik Damai berhati-hati dengan orang macam Malik tu. Macam ni Mama nak jadikan menantu? Minta tahu Abang cintakan Damai ke? Akak! Cinta Coco Coklat, Isnin hingga Khamis, 3 petang di Telenovela TV3.